Pembaikan applian ortodontik. Contoh kerosakan applian ortodontik: Adam clamps patah, acrylic base patah di bahagian skru. Impresi diambil oleh doktor untuk model kerja. Potong acrylic base berdekatan dengan tempat yang patah dan bersihkan sisa akrilik di skru. Bersihkan sisa akrilik berdekatan dengan skru. Trim lebih kurang 2 mm di sekeliling tempat yang patah. Buang akrilik untuk mengeluarkan krim Adam yang patah. Sediakan ruang untuk krim Adam yang baru. Bentukan krim Adam yang baru menggunakan 0.7 mm stainless steel wire. Lekatkan komponen dengan menggunakan lilin. Letakkan lilin pada ruang pengaktifan untuk mengelakkan dari dimasuki akrilik. Letakkan juga lilin di permukaan garis tengah akrilik untuk mengelakkan daripada tercantum sewaktu proses pempolimeran. Lekatkan applian yang patah ke atas model.
Proses pempolimeran. Acrylic base dibentuk semula. Proses pemangkasan. Potong bahagian tengah untuk membolehkan pengaktifan. Proses pengilapan. Pembaikan appliance ortodontik.